DP Pulau Pinang hari ini membuat laporan polis terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang didakwa mengeluarkan kenyataan menggugut demokrasi berparlimen. Ahli Parlimen Jelutong Arisan Raya berkata berdasarkan laporan akhbar hari ini, Abdul Hadi menyebut kemenangan Perikatan Nasional dalam pilihan raya negeri di 6 negeri akan membolehkan berlakunya perubahan dalam Kerajaan Persekutuan. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Georgetown pada Selasa. Turut hadir setiausaha DAP Pulau Pinang Lim Hui Ying. Raya yang juga seorang peguam perpandangan, kenyataan Hadi itu wajar disiasat mengikut Seksyen 124B dan 124C kerana kesiksaan iaitu membabitkan sebarang aktiviti yang didakwa memudaratkan demokrasi berparlimen. Bahkan kenyataan bahawa sesnya merupakan kewajipan Perikatan Nasional untuk menjatuhkan kerajaan yang ada. That is the duty of Perikatan Nasional to bring down the present government. Saya telah membahaskan perkara itu di Parlimen dan kita lihat kenyataan ini diulangi oleh beliau baru-baru ini semasa berucap dalam satu saya percaya kempen pilihan raya di Sendayan Negeri Sembilan. Saya merasakan bahawa kenyataan ini adalah kenyataan yang tidak bertanggungjawab kerana kerajaan perpaduan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang telah diilhamkan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Beliau telah mengilhamkan kerajaan ini selepas beliau Tuanku telah memanggil mengadap iaitu Tan Sri Muhyiddin dan juga Datuk Sri Anwar Ibrahim. Pihak tuan-tuan dan puan-puan masih lagi tahu, masih lagi ingat bahawa lebih kurang seminggu selepas pilihan raya selesai, kita masih tidak dapat menubuhkan kerajaan. Buat berita Sri Muhyiddin di perkarangan rumah beliau di mana dengan angkuh dan bokak beliau berserta dengan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang lain telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka menolak titah tuanku untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Kenapa sekarang Hadi Awang mengeluarkan kenyataan-kenyataan begini? Ini merupakan satu tindakan yang berunsur menghasut rakyat dan jelas sekali dalam istilah biasa boleh ditafsirkan sebagai tindakan yang menderhaka titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong.